Samo condeng raja per samo. Pen kon sina de. Ayo bilau dong. Like,
Sugasine jeung samoko. Hei. Pinne mah beli, mah ya. Mas ini. Ya udah ra. Awe. Oh, ro. Ko ya. Ko ini. Pinne mah am ini. Ko bai si da sig. Na gembra ne. Ini da yo hak lagi. Nu di sini nu. Ro to ro. Ni di sini ko belum menang. Đã không chứng nhận không đâu rồi, đến đi vậy. Khổ vậy chứ kìa. Khổ vậy chứ phụ ra. Rồi chứ bởi khổ vậy chứ phụ ra thôi này. Đi ăn đi đi. Cần đau hơn. Vai em vai na água hoje vou mais ano coa nada do mundo vai não coa carinha pp hindi hala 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 shiri mun tam carinha pepsi logo Karim mana? Jap jap jap. Kau macam mana? Jangan aku hujub ra. Gua, gua, gua. Ah, sanksi tu gua sih. Ah, mana barah sanksi tu ya? Berapa hang? Aiyu, sanksi tarsi. Aiyu, aiyu. Ninggal je tu gini ya. Lo apa lagi sih kau lo hai lo apa lagi? Aku tu macam apa nak? Ish, malu apa ni? Lo pergi tahu nu. Ya, ya. Kamu ni macam mana? Angkat sini tu puasa. Andrang sih. Ini dia ni tu mana sih? Sayang nama, aku rengi semua tu, aku rengi semua. Luar saya dek, kau ini hari ni. Ayuh leh, luar saya lagi mana? Eh, lagu si. Deh. Hale. Suruh. Dia orang buka pintu mana? Jeng lah om dia ni. Gua kuat lah ini. Di mana sih? Ruang, lo kau nanti boleh sepuh ni. Ui, sepuh tak dah. Udah tangguh na level di jeng tangguh na kau kena. Tidak hard jeng. Hah, sih tau. Hana nunggu, sorry. Kupon ini dah baik.
नोंथांमोना जोंनि भिडिअखौ मोजां मोनोबा लाइक शेयर आरो कमेन्ट आरो साबस्क्राइब खालामलां इसां फोजोबबाय भिडिअखौ बाय बाय